Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah berupaya bagi menghasilkan hampir 4,000 tan pengeluaran makanan setahun bagi menyokong strategi jaminan keselamatan makanan untuk negara. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1, Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad berkata, strategi jaminan keselamatan makanan di bawah ketengah bermula tahun lalu dengan tumpuan kepada tiga bidang iaitu tanaman, ternakan dan aquaculture. Bagi tahun ini saja kita di bawah keluasan 400,000 hektar lebih ini, berbagai-bagai penglibatan yang kita lakukan di daerah Dungun, Kemaman dan Hulu Terengganu, yang mana kita mempunyai lebih kurang 269 usahawan yang mengusahakan tanaman dan 169 usahawan pengusaha ternakan unggas dan ruminan, ya, dan 70 usahawan aquaculture, ya, iaitu ikan talapia, ya. Dan sebagai contohnya juga kita mempunyai ladang ayam yang agak besar yang melibatkan 790,000 ekor ayam setahun. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan anugerah perkhidmatan cemerlang kepada 29 kaki tangan ketengah sebuah agensi di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Bandar Al-Muktafi Bilashah hari ini yang turut dihadiri Pengerusi Ketengah Datuk Seri Dr. Ahmad Said. Tambahnya, Ketengah juga sedang dalam proses penambahan reban ayam di Kampung Cemuak, Kampung Durian Mentangau dan Seri Pandi. Projek tersebut katanya mampu menambah pengeluaran ayam sebanyak 246,000 ekor setahun menjadikan keseluruhan sebanyak 1.03 juta ekor ayam setahun.